Assalamualaikum and hi guys, welcome to Class Canva for Shopee. Okay, hari tu ada seorang student tanya macam mana nak buat multiple clickable area, okay, untuk shop decoration jika kita ada beberapa gambar. Bukan maksudnya datang dengan satu gambar yang ada barang banyak-banyak terus. Okay, so jom kita tengok macam mana nak buat. First kali, buka kita punya Canva. Kemudian kita pergi ke shop deco hari tu. Okay, daripada shop deco ni, kita scroll ke katakanlah yang raya ni kan. So, kita duplicate dahulu. Yang ni semua kita boleh delete. Okay, so katakanlah kita nak muat naik kita punya gambar. Pergi ke gambar kucing ni dan gambar kucing ni. Betul ke? Okay, betul. Okay. So, kita ada dua gambar. First adalah gambar baju kurung. Tekan edit image, tekan background remover. So kita dah ada gambar ni. Okay, so dah ada satu gambar kucing. Yang ni sebenarnya boleh je guna balik. Okay, tapi tak apa. Kita tengok lagi satu gambar dulu. Lepas tu baru kita positionkan. Okay, so kat sini kita edit image. Lepas tu kita remove background. Okay, 6. Alright, so kita dah ada dua gambar. Okay, warna background ni macam mana kita nak tentukan? Okay, kita pergi ke style. Kemudian kita tengok, kita banyak colour ni kan. Cuba kita main-main dengan colour ni. Kan cantik tu. Okay, so cara dia kita pilih satu colour. Sekarang kita ada warna hijau dengan kuning. So kita tengoklah mana nak guna ni. Ataupun nak guna ni sebab ada warna kuning kan. Kita ambil yang ni. Alright. So raya 2000, yang ni boleh ke belakang sikit dia. Okay. Um, 50% off katakanlah. Okay, ataupun nak selamat up to 50% off by now. Okay. Takkan plain macam tu kan? Kita mestilah nak deco. Okay, lepas tu masukkan kita punya logo dulu. Macam tu. Okay. Right, okay dah. Okay, kemudian masukkan elemen. Okay, elemen apa? Pore. Contoh. Macam ni. Yang kecil-kecil. Okay, pergi dekat transparency ni kita. Katakanlah, yang kecil-kecil ni lah. Okay. Pun boleh tak semestinya satu elemen je. Katakanlah kita nak sparkle. Sama juga kita bagi dia transparent. Sebenarnya yang ni boleh delete, tak cantik ni. Kita ganti yang ni. Transparent kat sini, copy. Bagi lagi sekatu kat sini cukup lah. Alright, kita siap. Alright, so save gambar ni. Download. Page yang ketiga, download. Okay, kemudian buka kita punya seller center. Pergi ke shop decoration. Untuk multiple clickable area, kita boleh buat 5. Okay, 5 kalau kita nak. Okay, so dah ada mana nak masukkan. Ni multiple clickable area. Kan saya cakap ada 5 kan? Okay, so boleh drag dan drop kat sini. Okay, kat sini tekan upload image. Masukkan shop deco 2 ni. Alright, ni. Confirm. Okay, so tekan edit hotspot. Sekarang ni mula-mula adalah baju Melayu dia. Buat area tu, masukkan link baju Melayu, kucing. Confirm. Kemudian yang kedua, baju kurung kucing. Okay, masukkan link baju kebaya. Baju kebaya, baju kurung lebih kurang lah tu. Okay, kemudian ada songkok. Okay, masukkan link songkok. Tanjak. Macam tu. Alright, so dah siap. Okay, tekan confirm. Boleh pakar. Tekan save. So kita dah ada banyak-banyak. Tekan publish now. Kemudian apply decoration to shop decoration. Lagi sekali. Tekan publish. Confirm. So kita tekan view PC homepage ni untuk buka kita punya kedai. Okay, so kita scroll lah nampak baju raya ni. Okay, so kalau katakanlah kita klik baju kurung ni, dia buka apa? Dia buka baju kurung, baju kebaya, kucing. Kalau kita tekan yang boy ni, baju Melayu, kucing, cekak musang. Macam tu saja. Okay, itu cara kita buat multiple clickable area.
So itu saja, hopefully video ini dapat membantu anda dalam membuat banner sendiri untuk shop decoration anda. Semoga kita bertemu dalam video-video akan datang. Terima kasih.